Tumpuan berita. Seramai 87 penghuni Lembaga Kebajikan Anak-Anak Yatim Sarawak Periatim menerima sumbangan daripada Yayasan Nur Jauhar dan Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati. Isteri Yang di-Pertua Negeri Sabah Toh Puan Datuk Seri Panglima Dr. Norlidah Tan Sri Datuk RM Jasni telah menyempurnakan penyerahan sumbangan tersebut semasa melawat Kompleks Kebajikan Laila Taib di Kuching pada Khamis. Di samping itu, isteri Premier Sarawak yang juga penaung penyatim Sarawak Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang juga bersama menyempurnakan penyerahan sumbangan berupa wang tunai dan barangan keperluan asas itu. Dalam lawatan itu, Toh Puan Norlidah telah menyempurnakan upacara menanam pokok bunga sebagai simbolik keakraban kedua-dua negeri.